السلام عليكم ورحمة الله وبركاته بسم الله ان الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى اله ومن والاه ربي اشرح لي صدري ويسر لي عمري وحلو قلته من لساني افعل قولي آه إني كتاب انا الكتاب شرح حديث بلوغ المرام نصوح آه كتاب الصلاة bab apa nama uh, kitab yang menjelaskan tentang solat as solatu lughatan kata syekh Abdullah uh, bin Abdul Rahman uh, dia kata solat itu pada bahasa doa solat solat ni makna dia doa lah doa ad-du'a bi khair doa dengan kebaikan dan ia biasa diguna, digunakan dalam uh, perkataan bahasa Arab sebelum uh, sebelum disyariatkan solat tadi perkataan solat ni telah pun digunakan iaitu perkataan solat tu dengan makna doa solat ni makna dia doa sebagaimana firman Allah taala wasalli alaihim kata Allah wasalli alaihim dan berdoalah untuk atau berdoalah ke atas mereka atau berdoalah untuk mereka. Yaani berdoa untuk mereka dan mohonlah ampun untuk mereka. Salli alaihim, solahlah, berselawatlah ke atas mereka yakni berdoalah untuk mereka. Itu dari sudut solat mana daripada sudut bahasa. Adapun solat uh, daripada sudut syarak makna dia aqwal wa af'al. Perkataan-perkataan dan perbuatan-perbuatan yang tertentu. Itu sudut istilah atau dari sudut syarak. Muftatahatun bitakbir yang dimulai dengan takbir. Yang ini takbiratul ihram. Allahu Akbar. Mukhtamat, mukhtatamatun yang diakhirikan dengan diakhiri dengan salam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya. Yeah. Itu dia solat. Sumyati salatan dinamakan ia itu sebagai solat dinamakan solat itu sebagai solat listimaliha alal makna al-lughawi kenapa kerana ia merangkumi makna dari sudut bahasa iaitu addu'a bil khair berdoa dengan kebaikan dia solat ni maknanya doa lah. Sebab tu kata ulama ajib tu. Aku berasa pelik dengan orang yang berdoa lepas solat. Berasa pelik. Sedangkan solat tu sendiri dia telah berdoa kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Kan? Jadi maknanya dia sedang bermunajat kepada Allah Taala berhadapan dengan Allah Taala. Dia tidak meminta, tapi lepas solat, kan? Lepas solat, lepas dia bermunajat dengan Allah Taala, baru dia nak minta. Yang tadi dia tidak khusyukkan diri dia dalam meminta. Ha, di antaranya dalam dalam doa istiftah yang kita baca tu. Kalau istiftah kita minta kan, macam-macam doa. Dia ada berbagai-bagai doa yang warid dalam doa istiftah. Ya kan? Yang biasa kita baca dan kemudian yang tak biasa kita baca pun ada juga. Di antara doa Allahumma ba'id baini wa baina khataya ya. Ya Allah jauhkanlah aku di antara aku dan dosa aku. Doa. kan? Okay. Allahu Akbar. Takbiratul ihram. Ya kita pun baca doa istiftah. Nama pun doa istiftah. Ya Allah jauhkanlah aku di antara aku dan dosa aku. Sebagaimana kau jauhkan di antara timur dan Barat dan uh, Lafaz Lafaz doa istiftah yang lain ada yang paling pendek yang diajar oleh Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam Alhamdulillah hamdan kathiran tabyiban mubarakan fi heh jadi uh, ini tentang uh, makna solat mana solat ini bukan menafikan kalau kita nak berdoa lepas solat itu terlarang bukan maksud terlarang tak tetapi jangan muwazabah Jangan buat selalu. Jangan buat tiap-tiap waktu. Sehingga dia jadi bida'ah pula. Kan? Lepas solat fardu yang ada doa. Lepas solat fardu yang doa. Ini tidak warid daripada Nabi SAW. Ya? Cuma yang kita nak buat, kita buat kadang-kadang lah kita buat. Kadang-kadang. Jangan kita muallabah. Jangan berterusan tiap-tiap lima waktu nak kena ada doa. Lepas solat. Sehingga akhirnya dikatakan bahawa orang tak berdoa lepas solat ni. Orang ni sembahyang dia tak sempurna. Padahal solat ni mula dengan takbir, habis dengan salam. Selesailah kita dengan imam kita. Kan? Tiba-tiba ada orang marah kita pula. Ui, semayang tak lengkap. Oh, dia tu semayang lengkap sangat. Kan? Padahal kalau kita tengok mereka yang berdoa lepas solat dengan imam pun bukan khusyuk pun. Angkat tangan mata tengok rata. Tengok kipas lah, tengok cicak lah. Cicak duduk bergaduh atas tu. Tengok. Panggil kawan dia. Terus tembak cicak. Kan? Dia buat begitu. Dia doa apa benda? Eh, ini yang kita perhatikan. Sebahagian yang paling teruk kita tengok, dia masbuk. Dia masbuk. Kemudian, dia nak kejar doa dengan imam, dia sembayang kelang kabut. Kelang kabut dia nak kejar. Kan? Masa dia bagi dia satu, apa nama, Uh, kepuasan ataupun satu kewajipan yang dia mesti laksanakan bersama dengan imam adalah berdoa. Walaupun sampai separuh doa, dia tarik apa? Lega. Ya, tengok kejahilan sampai yang tahap macam tu. Ini kadang-kadang saya tengok orang biasa kadang, kadang imam. Imam. Semayang sebelah. Saya cakap jadi sebab orang tu pernah semayang sebelah saya. Dia masbu. Dia ya kita dah sudahlah. Dia duk kalut. Kalut nak habis semayang dia Rupanya kita tengok dia nak kejar doa bersama dengan imam. Dia takut doa dia tak makbul. Padahal solat tu adalah sesuatu yang yang besar. Ya. cerita dia. Jadi tu dah masyarakat kita ni nak kena pergi cerita kat depa kalau depa terima terima lah. Ya kan? Tapi sebelum kita cerita depa dah cop kita dah. Ya kan? Nak cerita macam mana? Hmm. Baik. Kita nak kena pindah ke tempat lain pula lah. Orang tak kenal kita. Senang lah kan? nak cerita. Tapi zaman law ni dia berkenal dah. Dia tengok YouTube. Orang oh, kenal dah. Fault band ni. Eh, zaman law ni zaman dunia orang kenal belakang. Kan? Eh. Hmm. Baik. Dia sebut dalam kitab Al-Insaf. Hadha huwa sahih. Inilah dia yang sahihnya. Yang uh, di atasnya oleh jumhur para, para ulama' daripada kalangan para Fuqaha dan Ahlul Arabiyah, ini bangsa Arab lah. Mereka yang menggunakan perkataan bahasa Arab tadi. Okay? Cakap dengan bahasa Arab. Mana solat tu mana ada doa. Bila okay? orang tanya kita, nantap doa ke sayang? Tanya dia balik, solat tu mana apa? Kalau dia boleh jawab, kan baguslah. Dia cakap solat tu mana ada doa. Habis tu, nak apa lagi? Okay? Masa kita dah rukuk kita tidak kita apa sujud. Duduk antara dua sujud penuh dengan doa tadi sampai tahiyat akhir. Sebelum sebelum salam tu doa lagi. Ha, jadi komplit lah. Ha, begitu. Baik, bila kita difardukan solat? Solat difardukan pada malam uh, Al-Mi'raj. Al-Mi'raj maksudnya Nabi Muhammad SAW naik ke atas langit lah. Naik ke atas sana. Isra berperjalanan. Daripada Mekah ke Baitul Maqdis. Mi'raj maknanya diambil daripada perkataan Araja Ya'ruju rah ya Raju. mana ni ni okay? Uh, difardukan 3 tahun sebelum Nabi sallallahu alaihi wasallam berhijrah ke Al Madinah Al -Munaw, Munawwarah zada Allahu tashrifa wa tanwira uh, dan dia difardukan solat ni asalnya difardukan 2 rakaat asalnya sebelum difardukan solat 5 waktu solat 2 rakaat pagi 2 rakaat petang atau dua rakaat malam. Dua rakaat pagi, petang, pagi petang. Kan? Dua rakaat tadi. Jadi apabila difardukan solat lima waktu tu, itulah dia yang kita sembahyang hari ni. Kan? 2 4 4 3 kan 2 4 4 3 4 kan hmm. dan uh, solat dua rakaat ini maknanya ketika kita bermukim kita sembahyang tamamlah tamam itu apa dia empat rakaat zuhur, empat rakaat asar, tiga rakaat maghrib, empat rakaat isyak, dua rakaat subuh. Tetapi apabila kita dalam keadaan musafir, maka solat itu ditetapkan, diteruskan dalam keadaan dia dua rakaat juga. Bagi solat selain daripada solat maghrib lah. Kembali kepada asal. Dalam keadaan musafir, solat kita yang bilangan rakaat itu kembali kepada asal sebelum difardukan. Solat lima waktu. Maknanya kembali kepada dua rakaat lah. Qasar. mana qasar ini sebahagian ulama mengatakan dia bukan sunnah, bukan sunat, wajib. Qasar wajib ketika kita bermusafir. Apa dalilnya? Dalilnya bahawa Allah Subhanahu Wa Taala suka kamu ambil kelonggaran yang dia berikan. Sebagaimana dia tak suka kamu buat dosa, buat maksiat. Apa yang dia larang. Kan? Yes, mana Allah tak suka kita buat dosa maksiat, begitu juga Allah Ta'ala suka kita buat ambil kelonggaran yang dia berikan. Jadi kasar dalam musafir, mana itu yang rajahnya, Wallahu a'lam wajib. Kita kena kasar solat. Kalau tak aku, aku tak puas. Ha? Duk semayang empat, tiba-tiba nak semayang dua. Ni besok orang tua kita. Orang tua kita yang baru belajar, baru dengar. Kan? Kita cerita kat dia, dia rasa macam, Ish, aku tak puas hati. Ya? Besok semayang empat, tiba-tiba nak semayang sikit. Eh, tak boleh, tak boleh. Semayang empat juga. Okay. Ha, gitu. Dan ada juga yang sanggup dia tak semayang. Dia nak khabar solat dia pasal dia tak mau solat. Dia tak mau solat apa? Tak mau solat jamak khasar, tak mau. Dia tak puas. Dia sanggup tak semayang. Kan nak balik ke, ke mana, ke utara, kan nak balik ke pantai timur. Kan. Dia mesti akan melepasi satu waktu. Dia sanggup tak solat. Buat tak, pasal apa tak? Tak biasa buat. Tak biasa buat. Macam sebagai orang tua-tua kita lah. Tak pernah solat jenazah. Saya dulu saya tak percaya juga. Tapi saya jawab pakcik tu. Tengok dia. Pakcik, jom pas bayang sekali jenazah. Aku tak biasa buat. Orang, dia orang pelet-pelet siam lah. Belah-belah kedah sana kan. Tapi di sini lah. Hey, pakcik, jom jenazah. Rugi lah. Ya. Pahlawan besar Bukit Uhud tak solat. Eh, aku tak pernah buat dia tau. Allah. Umur 60 lebih tak pernah solat jenazah. Patut kita duk perhati tengok kalau depa orang duk pi solat jenazah tu orang duk solat dah depa tak solat depa duk luar depa tak tak bisa buat. Tak bisa buat. Pasal apa? Pasal aku tak pernah hafal niat. Oh ni masalah kan. Duk biasa Allahumma lakasum tu ya nawai tu sama dah. Kan? Hak tu pun stone sekali. Stone sekali. Nawaitu tu sama gede dia apa dia? Kan? Okay? Kita ni kecil, kecil lupa kita duduk jalan kita kan. Ha. Orang tua-tua kita ajak kepai nasi. Dia kata kepai, kepai. Sebab kan? Kepai nasi. Sebab apa? esok kuat sikit lah kan, tenaga. Ha. Baca. Nawai tu. Nawai tu. Saumaradin. Saumaradin. Tak apa lah. Itu yang mereka belajar kan. Apa? Macam mana? Eh? eh? Ha. jadi bila mereka dah sampai betul ke mereka, pun tak buatlah benda tu. Macam kita lah. Ha. Jadi, dan uh, apa nama? Uh, solat yang apa, ketika kita bermukim itu empat rakaat itulah dia tamam. Tapi ketika kita kasar, uh, ketika kita musafir, dua rakaat itulah tamam. Dua-duanya adalah tamam. Ya, yeah, begitu. Sebab apa tamam yang dua rakaat tadi mengikut yang asal sebelum di Fardukan kan. Solat lima waktu tadi. Kecuali maghrib. Kecuali maghrib. Maghrib macam mana pun musafir ke tak musafir ke, dia tetap tiga lah. Sekejap lagi ada banyak orang kata aku jamaah qasar lah. Maghrib dua rakaat. <laughs> Jam. <laughs> Maghrib tetap tiga rakaat lah. Fa'inna ha witrun nahar. Ya. Eh? Ah, ha tu. Begitu juga. Subuh-subuh dia tetap dalam keadaan dua rakaat. Dua rakaat lah. Eh, cumanya subuh ni. Dipanjangkan padanya bacaan lah. Subuh kan. Ah, jadi gitu. Tapi itulah dia ujian ni subuh ni. Yang dia nak tidur sangat. Mengantuk sangat ni. dua rakaat lah kan tiap-tiap hari kulhu rehan bukan pertama kulhu kat kedua kulhu zuhur bil falaq kan tiap subuh ha, ha baca panjang sikit belakang eh oh oh, oh, oh lah. belakang tu okey hari jumaat sunnah kita baca apa surah as-sajdah dan surah al-insan solat subuh tu kan solat subuh tu tu imam baru alif lam mim tu dia sajdah begini alai aku nak pergi office pula hari ni. Eh, aku nak pergi office pula hari ni. Jadi itulah dia kita ni kan. Musibah kita akhir zaman ni macam tu lah. Nak buat sunnah ni jadi payah. Jadi payah. Kan? Kadang-kadang makmum dia pergi bagi syarat ke Tok Imam lah. Tuk <coughs> Imam. Faham je lah. Kan? Dia tengok-tengok Tok Imam tu. Oh, Tok Imam ni mesti baca panjang. Kono. Kan? Buah gear reverse lah. Balik. Kan? Eh, gitu. Jadi itulah dia masalah kita hari ni kan. Kemudian itulah. Kadang-kadang makmum ni dia bagi syarat ke Imam pula. Tuk Imam pendek-pendek sudah. Sebenarnya tu Imam yang ikut. Tak ada tak ada suruh dia nak baca apa pun. Dia faham tadi nak baca. Apa nama yang panjang kan nak baca pendek ke apa ke. Imam kan. Ha ah, gitu. Cuma ya tidaklah sampai Al-Baqarah. Kan? Tidaklah Al-Baqarah. Paling kurang kita kata, -kata uh, surah surah sajadah dua page dua page lebih kan? Macam tu. Tiga page lah. Kan? Satu, dua, tiga page lebih sikit kan? Uh, surah ni, surah sajadah. Kan? Yeah, surah Al-Insan, dua page. Dua page setengah. Tak sampai dua page. Dua page lebih kurang. Setengah, semuka, setengah kan? Ha, begitu. Tapi janganlah tu imam baca Ustaz Ismail Hashim nak apa nama pertandingan Quran. Bismillahirrahmanirrahim. Tarik. Macam orang taranu nak pertandingan Quran tu. Itu kalau baca tabat yada pun mau pergi 10 minit. Hmm. Baik, kemudian uh, Jadi kedua-dua solat itu uh, Iaitu solat subuh dan solat maghrib Kekal rakaat dia ketika ketika mukim dan ketika musafir. Musafir tiga rakaat maghrib, duduk mukim pun tiga rakaat juga maghrib. Begitu juga subuh. Ya. Baik, kemudian kata Syekh di sini rahimahullahu taala dan solat yang kita solat ni kan dia di atas segala syariat yang lain dia ada kelebihan yang sangat besar lah. Kelebihan yang sangat besar di atas segala syariat yang lain di atas segala aa, amalan fardu yang lain. Solat ni. Kan? Solat, solat yang nombor satu lah sebab tu mengucap. Uh, dia rukun Islam yang pertama selepas mengucap dua kali masa Kan? Sebab dia ni maknanya dia ada kelebihan yang sangat besar. Sehingga Syekh disebut sebut dia kata apa? Yang pertamanya dia difardukan di langit. Nabi SAW naik ke atas tu sampai Sidratul Muntaha sana tu. Allah Ta'ala bagi solat dekat Nabi SAW di atas sana. Kan? Ha. Ya. Oh. Kemudian uh, tetapi amalan-amalan uh, fardu yang lain semuanya diwahyukan oleh Allah Subhanahu Wa Taala berperantara Jibril alaihi salam di dibawa ke kepada Nabi Sallallahu ke bumi. Solat ambil atas no, solat. Ha oh, gitu. Yang pertama, yang kedua, kita share lagi. Allah Ta'ala memfardukan solat fardu ini kepada Nabi SAW tak, tak ada perantara. Allah turis wahyukan kepada Nabi SAW. Allah turis perintahkan kepada Nabi SAW. Tidak berperantara Jibril AS. Allah bagi turis kepada Nabi SAW. Kan ha, itu solat ni. Kan, okay, kalau amalan fardu yang lain berperantara berper Jibril AS. Eh? Okay. Kemudian yang ketiganya dia difardukan 50 waktu. 50 solat. Ha, nah, 50 solat. Bukan 50 waktu. Silap. 50 solat. Asal fardu 50 solat. Nabi ambil macam tu ya. Sallallahu alaihi wasallam. Nabi tak kata apa dah. Ambil ya. 50 solat tadi. Bawa turun. Sampai jumpa dengan Nabi Musa alaihi wasallam. Dia kata Tuhan suruh buat apa? Dia kata, Nabi kata Allah suruh semayang 50 solat. Hei. Maksudnya. Kan 50 solat kalau kita kena 50 solat. <laughs> Macam mana je ya? 50 solat ni. Ini qabliyah ba'diah pun kita kata mau tercabut kepala lutut. Neh. Nak bangkit tu kan? Nak bangkit tu nak ayak, nak ayak badan kiri kanan baru boleh bangkit betul. Eh? Kalau umur kita terah kita lah ni. Lah. Kalau dulu tak lah dulu kan lompat bangkit tu eh? Lah ni nak bangun ni kan? kena tongkat, sana kena tongkat sini. Baru boleh diri betul. Eh, eh fardu qabliyah Ba'diah. Ni kalau lima puluh solat macam mana cerita ni? Tapi hak lah yang difardukan mula-mula kita lima puluh solat. Sampai Nabi Musa AS dia kesian kat kita ni. Dia kata umat aku ni kan tak mampu. Nak cerita umat dia kuat gagah ni. Tak boleh, tak mampu. Umat yang lagi tak mampu. Dia minta korang. Naik turun, naik turun. 5 lima korang, lima korang, lima korang, lima. Sampai lima pun Nabi Musa kata naik minta lagi. Nabi kata aku malu lah sallallahu alaihi wasallam maka barulah Allah kata cukuplah ni ni yang aku fardukan ke atas hamba aku, lima waktu lima solat fardu ni kan hak tu pun kan ramai orang tak sembahyang orang tak solat ni kata kata kalau kita buat banci tengok hak tak solat lebih ramai daripada yang solat kalau kita buat banci tu tak cerita kata hak solat kurang-kurang kan hak solat sehari dua waktu solat satu waktu solat tiga waktu sehari Kan? ada masalah tak solat. Lewat kerja tak solat. Biasa ni pun tak solat ni solat asal. Ha? Ni kita duk parti tengok orang belah kampung ni cerita kita. Macam so, kita duk kampung kita parti tengok kan. Orang kampung ni dia kerja ladang. Dia kerja ladang. Dia pergi lepas, lepas zuhur tu dalam pukul dua tu dia pergi kan. Dua pukul tiga dia pergi tu. Salah ni pukul enam pun dia balik. Pukul enam dia balik. Dia pakai kain tuala baru. Dia pakai kain Dia tak masuk rumah lagi. Dia pegang cangkui pula. Duk tarah. Apa nama rumput tepi apa perdu daun kari. Pokok kari lah. kan? Pokok bunga tu pokok bunga ni lah. Tak masuk lagi. Tak apa lah. Tak apa lah. Qadha lah. Qadha. pun kena diri sendiri gitulah. Akhirnya tak semayang sah. Ramai. Orang tak solat ni Ramai kan? Kalau tu, tu belum tapih lagi hak solat kena tak kena ni kan? Belum tapih lagi. Ha tu cerita dia. Ramai orang bermudah-mudah dengan solat. Tengok ni. Baik. Kemudian seterusnya kata Syekh lagi rahimahullah dan dia merupakan rukun yang kedua daripada rukun-rukun Islam lah. Rukun kedua. Kalau mana selepas mengucap dua kalimah syahadah, rukun amali solat ah. Eh? Yang pertama. Ya. Eh? Kemudian dia adalah al-ghayah fil ubudiyah, maksud dia kesudahan dalam apa nama peribadatan kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Maksud dia. Yeah? Dan kerendahan diri kepada Allah Taala dan mendekatkan diri kita kepada Allah Taala. Jadi waktu mana kita ni paling dekat dengan Allah Taala? Waktu mana? Dalam dalam segala ibadat kita. Adakah puasa? Adakah sedekah? Adakah bercakap yang baik? Solat. Solat waktu tu kita bermunajat dengan Allah Taala. Kita berhadapan dengan Allah Taala. Okay? Ha. Sehingga bila aku baca, sehingga kita baca Fatihah, Allah Taala kita baca alhamdulillah rabbil alamin. Ya okay? Allah Taala kata aku bahagikan solat antara aku dan antara hamba-Ku. Untuk hamba-Ku apa yang dia minta. Kan? Okay? Jadi begitu. Dan dalam solat tu sendiri, waktu tempat yang paling kita dekat dengan Allah Taala adalah ketika kita sujud. tu paling dekat sekali. Ha, maknanya ini kelebihan solat. Sebab tu Nabi SAW, Iza hasabahu amrun, Iza hasabahu amrun, solat Bila Nabi SAW ni rasa nak... kepayahan, apa semua tadi kan, ada benda-benda penting, benda-benda berat, Nabi akan solat. Solat, solat. Jadi itulah dia sunnahnya, kalau kita ni rasa uh, ada masalah, ada kesukaran, ada apa. Ambil ah, wuduk, solat dua rakaat. Dan khusyukkan solat kita tadi. Maka kita berdoa dalam solat, dalam sujud itu berdoa. Kemudian lepas solat itu, Kita dalam solat itu khusyukkan diri dan kita yakin bahawa Allah Taala akan selesaikan masalah kita. Dan kita yakin bahawa masalah kita akan selesai walaupun kita kata dalam waktu sekarang ataupun waktu yang akan datang, terdekat ataupun waktu yang jauh. Yang pasti masalah kita akan selesai apabila kita minta kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi itulah dia. Apa-apa yang menimpa kita musibah dan sebagainya, solat, solat tapi bila orang tu dia ada masalah, dia tak solat, lagi teruk ha? Aku solat bila senang hati Ya. Bila senang hati aku solat, ha? tak senang hati aku tak solat. Oh, dia nak tunggu senang hati baru dia nak solat. Ha, macam tu susah. Ha? Ini dia. Bila dia serabut kepala, kan? serabut masalah, serabut masalah ni macam-macam masalah. Dia tak solat. Dia mana, macam, macam mana nak selesai masalah dia? Ha, kan? ah ha, gitu. Sebab yang menyelesaikan masalah kita, sebenarnya Allah Ta'ala. Dia yang mendatangkan pada kita perkara ni, kesusahan dan sebagainya. Dan dia yang akan mengangkatnya. Dia nak suruh kita minta kat dia. Nah, solat ni mana dia minta. Baik. Uh... Dan solat ni pula wajib. Fardu'in ke atas setiap orang yang mukallaf. Mukallaf ni maksud dia. Orang yang dibebani atas dia, terbeban atas dia hukum syara'alah. Kan? Yang berakal, yang balik. Kan? Kan? Jadi maknanya orang, -orang hamba ke merdeka ke semua kena solat. Fardu ain kata setiap orang. Okay. Eh, bila dah baligh ya, ada akal ya, semua kena solat. Hatta tak ada air pun kena solat untuk berwudu. Hatta kita sakit terbaring atas katil dalam keadaan kita ni sedar, waras, kena solat. Bila masuk waktu dia solat. Dia tak ada istilah hormat waktu, hormat waktu tak ada. Sebagaimana disebut oleh sebagian ulama, Uh, solat hormat waktu. Kan? Contohnya kita uh, apa nama tak, uh, uh, dalam keadaan tak ada air ke, naik kapal terbang ke, masuk waktu solat. Tak, tak, tak. Solat mas masuk, waktu solat. Ha, bukan nama solat hormat waktu, memang solat fardu dalam waktu. Ah ha, gitu. Jadi maknanya pendapat sebagai ulama yang katakan, ha, ini nama dia solat hormat waktu, istilah itu tak dapat diterima pakai lah. Ha, begitu. Baik. Dalam keadaan orang yang dalam penjara, Apakah selok pendek eh dapat. Tak tolong orang penjara betul kalau pendek ni Betul eh? Ah, tengah Betul eh? Ya? orang kena pakai seluar pendek? Ha? Baju dah baju. Baju dengan seluar pendek ha? Masuk waktu dia kena sembahyang walaupun seluar pendek. Masuk waktu sembahyang. Habis tu nanti kena qada, tak payah qada. Itulah dia solat dia. Sebab apa? La yukallifullahu nafsan illa wus'aha kata Allah. Allah tidak memberatkan seorang melainkan ikut kemampuan dia. Allah kata fattaqullaha mastata'tum bertakwalah kamu, kamu kepada Allah Taala semampu kamu tak boleh nak wuduk tayammum ke bayar pun solat tak boleh berdiri duduk tak boleh duduk mengirin tak boleh mengirin ikutlah cara apa, -apa pun janji solat janji nama dia solat sama macam tu sekali jangan kita sekali-kali meninggalkan solat habis ya, tinggal solat habis ha? Ya. kan jadi maknanya baik Ah. Uh... Kemudian orang yang meninggalkan solat ni dalam keadaan dia itu apa meremehkan solat dan dia tu bermalas-malasan. Dan para ulama ni berselisih pendapat tentang kapenya orang tadi. Mana ada ulama kata orang tak solat ni kape, kape macam mana? Kape keluar pada Islam tu oi. Eh. Sama dengan kape lain lah. Cuma dia bangsa Melayu ya. Kape Melayu. Tak solat. Okey. Ha ni. Kata Syekhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullahu taala dia kata apa? kebanyakan orang ramai, oh ni zaman dia kata di zaman dia macam tu, zaman kita lagi teruk ah. Dia kata inna kathiran minan nas sesungguhnya ramai daripada manusia la yakununa muhafizin ala salawat khamsi. Dia kata ramai orang tak jaga solat lima waktu itu. ramai. Walahum tarikiha bil jumlah dan bukanlah mereka tu tak solat langsung. Bukan tinggal terus tak, tapi ada yang tinggal terus. Bangsa kita bangsa Melayu kita. Kan? Kita cakap pasal bangsa Melayu kita kan kita orang Melayu. Ramai tak semayaq, tak Allah. Bahkan mereka solatnya kadang-kadang dan mereka meninggalkannya kadang-kadang. Semangat solat tak semangat tak solat. Faha ulai fihim iman wa nifaq. Mereka ini pada mereka ada iman dan ada sifat kemunafikan. Munafik pun dia beriman pun dia. Ada padanya sifat nifak dan sifat mukmin iman. Dan berlaku atasnya segala hukum Islam yang zahir dalam uh, hukum uh, pewarisan harta pusaka. Kan, macam kita bagilah dia mati kalau orang kafir dia tak dapat harta pusaka. Kalau kalau anak dia murtad, pak dia mati, anak dia tak dapat apa. Ha begitu juga kalau pak murtad, pak mati, anak pun tak dapat apa juga. Ngato. Dan selain daripadanya daripada hukum-hukumlah jadi hukum-hukum ni berlaku juga di atas orang munafik yang khalis. Seperti Abdullah bin Ubay. Kan Abdullah bin Ubay ni bila dia mati, kan? Nabi solat kat atas dia. Nabi solat kat atas dia. Padahal Nabi tahu dia orang munafik. Umat kata ya Rasulullah, solat kat atas dia, dia munafik. Nabi kata selama aku belum dilarang. Selama aku tidak dilarang. Nabi tak dilarang Nabi. Lepas tu barulah Tuhan larang. Tuhan tak bagi berdiri atas kubur mereka pun. Ya? Okay? dikenali sangat Abdullah bin Ubaid ni kepala munafik ni. Jadi berlaku hukum Islam kat atas mereka juga. Walaupun mereka ni tak ada manfaat mereka lah. Doa Nabi, solat Nabi kat atas mereka. Anak dia pula pergi minta apa Nabi SAW ni pakai jubah. Pakaikan jubah Nabi pada pak dia. Tak ada manfaat apa. Okay. Dia ni bukan takat kapir. Teruk pada kapir. Kapi orang kenal. Munafik ni orang tak kenal. Ha, itu dia. Baik. Jadi ulama berselisih pendapat tentang hukum kafir ni orang tinggal solat tadi. Ya ha, kan? Ha. Sebab kita bila kita sebut cerita pasal kita cerita tak apa dah nanti qada. Bila kita buka pintu-pintu qada solat ni, betul orang dia muda-muda. Eh, -muda. ha. ha, tak apa nantilah qada, nantilah qada. Cuba mereka kata, tak ada khadar eh, tak. semayang tak jadi kapiak tu kalau han mati. Kan? Tanam, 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 macam kambing lemu lah. Tak tanam pun tak bawah. Eh. Lempar dalam sungai. Eh. Oh. Wih, dia kata kasar Kesang. lah. lah orang, orang tak semayang macam ni. Okay. Oh, macam tu. Ada dia. Bah, kita tengok ramai. Sedara orang kita tak semayang, ramai. Okay. Dia boleh kita kata, kita pergi semayang rumah dia, kita main, semayang kali. Buat dulu. Buat dulu, nak buat bila? Buat dulu. bisa orang kita. Tak sayang. Allah, tak tahu lah. Buat macam mana? Dia tak tahu kan. Solat ni kan. Dia ingat solat tu apa benda kan. Ingat tunduk bangkit, tunduk bangkit macam tu saja. Tak ada apa. Baik. Jadi, solat-solat yang lima waktu ni, dia ni rukun Islam yang paling besar Selepas mengucap dua kalimah syahadah Dan amalan yang paling, paling afdal sekali Selepas mengucap dua kalimah syahadah Okay Haa ah. Kenapa? Kerana dia itu diletakkan di atas Jalan yang paling sempurna Ibadat yang paling sempurna tadi Solat tadi Okay Baik Dan dia merangkumi di atas segala bahagian dan segala jenis Segala perbuatan dalam solat itu ia, merangkumi takbir membesarkan Allah Taala Allahu akbar Allah Maha besar membesarkan Allah wa tahmiduhu taala dan memuji Allah taala setiap rakaat alhamdulillahi rabbil alamin ya kan okay? sami Allahu liman hamidah ha memuji Allah taala dan alaihi dan mengulangi pujian ke atas Allah okay? dan mengucapkan tahlil mengulangi lafaz penyebutan Allah tadi setiap rukuk setiap rakaat Allahu akbar Allahu akbar kan okay? begitu dan mensucikan Allah taala Tanzihu, taqdisuhu dan membaca kitab Allah taala dalam solat baca kitab baca al-Quran surah paling kurang surah Fatihah lah paling kurang lah dan berselawat dan salam ke atas Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dan di atas keluarganya dan mendoakan untuk orang-orang yang hadir dan segala hamba-hamba Allah yang saleh assalamu alayna wa ala ibadillah salihin sejahtera ke atas kita semua khas mayang ni dan sejahtera ke atas hamba-hamba Allah taala yang saleh semua masuk sekali lah ya? Segala malaikatnya, segala jinnya, segala orang khas bayang surau tu, khas bayang masjid tu, semua kelih lepas. Assalam. Kesejahteraan. Doa. Apa oh, ni? Dan dia adalah qiyam dan rukuk dan sujud dan duduk. Tunduk, angkat, apa, yang tidal. Dan berlaku dalam segala anggota badan kita. Solat ni. Macam tu sekali. Dalam setiap sendi pula tu. Setiap sendi pun ada peranan dia sendi. Kan? Ya. Ha begitu. Pinggang, lutut. Kan? Ya. Kaki. Kan? Ya. Setiap sendi dia ada peranan dia. Semua bekerja dalam solat ni. Subhanallah. Kan? Ya. Lidah. Lidah kan? Ha, telinga. Duduk dengar tu imam baca. Ha. Itu cerita dia. Kemudian, Lahu min hadhil ibadah hafzuhu. Dia ni mana ada kelebihan Dia ada bahagian dia sendiri. Yang terbesar ibadat solat ni. Besar tu. Sebab tu Allah Ta'ala ni bagi dekat Nabi di atas. Sallallahu alaihi wasallam. Bagi di atas. Tak buat turun ke bawah ni. Nabi buat turun sendiri. Allahu Dan dia maknanya merupakan ar-raksu kepala. Bagi segala hati yang hadir. Acara kepala ni maksud dia perkara paling penting bagi segala hati yang hadir hati yang khusyuk dalam solat tadi. Ah solat ni mana dia kena ada kekhusyukan dalam solat. Ah ha, gitu. Bila solat ni dia khusyuk barulah dia mari dia punya dia jadi suplemen jiwa. Ha. Bila solat ni khusyuk dia jadi suplemen jiwa. Sebab tu Allah kata inna an-salatata tanha anil fahsya'i wal munkar. Solat itu dia melarang daripada perkara keji dan kemungkaran. Kenapa? Dia dah jadi suplemen jiwa kita. Sebab bila kita dah makan suplemen dah serap diri kita, tu yang jadi kuat para sahabat radhiyallahu anhum, kan? Depa dah jadi tak heran apa dengan dunia. Depa dah tak jadi heran apa dengan musuh-musuh yang hebat-hebat. Berang dengan tentera Rom berapa ratus kali ganda. Berapa berapa puluh kali ganda. dah. Kan? Berapa ratus ribu lawan dengan depa tadi? puluh ribu lebih lawan dengan 100 ribu lebih, ratus ribu. Kan? Sebab apa? Sebab suplemen dia tu dah mujarak lah. Macam kita lah kan. Cari suplemen yang paling baik. Apa dia paling baik? Duk tanya kawan tu. Duk tanya kawan ni. Buka internet. Cari whatsapp dan sebagainya. Kan? Nak bagi jantung sehat. Kan? Nak bagi mata cerah. Baca. Dah pergi petua ni. Ada orang pergi petua tu. Kita ambil semua petua. Kan? Ha, gitu. Itu kalau kita nak sehat tubuh badan kita. Tapi jiwa kita. Kalau dia tak sehat. Jahanam habis. Dunia akhirat jahanam, bukan dekat dunia ah. Akhirat pun jahanam. Atu paling berat ah. Lah. Ini cerita dia. Baik. Oh. Sopi bang ni lah. Lupa nak silent. Cah dah siap ah. Eh. Sat nak cari lampu kat gelap ni. Eh? Kita tengok jam eh. Ha. Oh fitrah Baik. Jadi kata Syekh di sini rahimahullahu taala Allah taala memfardukan solat ini ke atas para hambanya supaya dia mengingatkan mereka tentang haknya, hak Allah taala tadi. Dan supaya mereka minta tolong kepada Allah taala dengan solat tadi. Ya? Surah Al-Fatihah. Sat 5 minit lagi noh. Baik. Yang mana supaya mereka minta tolong kepada Allah Ta'ala agar Allah meringankan segala masyakah kesusahan dalam kehidupan hidup mereka di dunia. Itu dia. Allah suruh kita solat ni kerana apa? Allah nak suruh kita minta pada dia supaya dia ringankan masyakah kita. Dia ringankan kepayahan kita. Dia ringankan kesukaran kita. Kita sedang menghadapi dan melalui hari-hari yang sukar dalam hidup kita ni. Covid-19 ni tak habis-habis lagi kan? Kita terpaksa hidup bersamanya. Kan? Aku sentiasa bersamamu. Mau hang mau ke tak mau ke, aku ada. Ha. Tapi tak tahulah ada ke tak kita kita pun tak tahu. Tapi kalau dia ada, maknanya kita minta Allah Taala sisihkan dia, sisihkan kita daripada dia ha, lah. Ngah. Ha, gitu. Mungkin kita pernah kena, tapi Allah Taala jaga kita. Dia jadi sikit-sikit ya. Dia orang Kedah kata ketik, ketik sikit. Ketik ketik sikit ya. Mungkin main sesama sikit kau. Kan? Ha. Oh, Pasal hangat-hangat sejuk sikit kau. Mungkin. Ha, oh, kita tak tahu kan. Tapi Tuhan tak kenalkan teruk pada berat pada kita kan. Dia nak kafarah juga. Tapi dah kita minta Allah Taala panjangkan umur kita untuk jadi banyakkan ibadah lagi. Dia tak matikan kita lagi lah. Supaya kita boleh beribadah lagi. Minta panjang umur kan ah minta banyak omong. Tapi ada orang pi pi, pi bunuh diri pula. Ada <tik> ni manusia-manusia jahil kan? Baik, begitu cerita dia. Jadi uh, masyarakat manusia ni kan? Mereka berhajat kepada kekuatan iman. Kan? Uh, yang mengangkat, yang meninggikan jiwa mereka tadi. Ya kan? supaya mereka ni berterusan berada dalam keadaan ketinggian keselamatan kebahagiaan ya dan supaya hati kita ni tak tertaut sangat tak begitu ter tergantung tak begitu tak apa tak dia panggil apa tak tertakluk dengan kehidupan dunia ni dengan kesenangan dunia ni hati kita ni kena tinggal main masuk waktu solat tinggal lempak cangkui-cangkui apa semua tadi kan susah tu Tengah cangkui. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Baling cangkui. Tahu tak cangkui? Cangkul. Orang oh, kerja ladang lah. Macam mana cangkui tahu tak? Bunyak Allah lempar Lempak cangkui. Pindah uduk semaya. Okay. Supaya hati kita ni tak terpaut sangat dengan dunia kan. Tengah-tengah menegar apa semua tu dia orang azan. Berhenti tu. Kan contohnya. Ah. Ha. Macam dulu di Saudi. Orang azan tinggal habis tu. No? Lah ni tak tahu lah ni jadi liberal lah masuk dia lah. Konsep besar-besaran dah berlaku lah kan. Dia nak jadi Eropah dengan sekelip mata kan. Nak buat macam mana? Supaya Allah bagi hidayah lah. Dekat para pemimpin dia. Tapi bagi saya hikmah dia apa? Hikmah berlaku macam ni. Allah nak zahirkan. puak-puak jenis tak ada agama ni. puk ramai. Kan? Hat jenis tak berminat dengan agama ni. Kita dah ingat kata bila sebut kata Arab ni. Kuat agama, rupanya ramai. Beratus ribu. Ha, sebab tu kita kata zaman Nabi pun ada puak-puak munafik ni. Puak-puak fasik ni zaman Nabi pun. Belamak. Zaman kita lagi lah. Kan? Ha, jadi begitu. Maknanya, jadi para ulama' menasihati. Para pemimpin tak mendengar nasihat, dia pun ada dosa apa. Hmm. Ulama' tak ada dosa apa, dia pun ada cerita. Ampang tak dengar, aku suka ampang. Itu pun zahir. Kita nampak orang oh, ni zahirnya tu dia bangsa Arab sekarang macam tu. Depa memang dah menjauhi agama. Dan depa minat nak jadi Eropah. Depa boleh buat kerana depa duit banyak. Macam-macam depa buat program apa? Kan? Dahsyat. Kalau kita kata orang putih tadi nak buat macam tu kan. Dengan percikan bunga pidan nak buat sampai bila? 22 Mac kan. Berapa lama tu? Kalau mampu kita tu habis. Ya. Eh, Allahuakbar. Ni. Kalau semoga Allah bagi petunjuk dan hidayah lah. Allah jaga kita. Kan? Bukan kita jaga kita. Ni pun satu musibah juga. Kita jaga kita ni musibah juga. Ni musibah di Malaysia. Slogan kita jaga kita. Slogan syirik. Kan? Slogan syirik. Kita jaga kita. Pasal apa? Hang siapa? Ni etis. Orang tak percaya Tuhan. Orang tak percaya Tuhan dia kata kita jaga kita. Tuhan yang lah mana? Ini etis kan? Okay. Apa mai orang jadi atislah. Nauzubillah. Ha begitu. Baik, seterusnya sikit lagi. Uh, manusia ni apabila dia tak tak apa nama uh, tak berhubung jiwa dia dengan pencipta dia, maka akan zahirlah daripada diri dia tadi segala bentuk kekosongan, segala bentuk kesusahan, kepayahan, kesukaran. Takkan? Okay. Ha Sebab dia tak berhubung jiwa dia dengan Tuhan dia. Jadi solat tu apa kata As-salatu fil qalbi 'inda al-masa'ib. Solat itu adalah tamaninah adalah tamaninah ketenangan jiwa kita ketika kita ditimpa musibah. Musibah ah. Ni solat ni solat. Dan kita ni macam-macam musibah kena kan? Ah ha, musibah kena tengok Allah tengok tengok. Sampai bil ayak 4500 ringgit. Pasal apa? Musibah ha, tu. Pai pecah. Kan? Selepas meter lah. Sebelum meter kita gelap. Ha? Bukan kita punya. Lepas meter macam mana ni? Ha, musibah. Allah macam mana ni nak bayar ambil ayah ni? Ha? Duduk macam mana apa? Ambil. Uduk. Solat dua rakaat. Cerita Ya Allah. Selesaikan masalah aku. Ha, nanti Tuhan selesaikan masalah kita. Kan? Ha, itu nak ajar kita. Warahatul dhamir anda nawaib. Dia akan mana menyejukkan jiwa kita. Merehatkan jiwa kita. Ketika kepayahan dia. Ketika berlakunya musibah-musibah. Okay? Al-Nawai ini nawazil Dan Allah Ta'ala kata, Ista'inu bis sabri wa salah. Minta Allah tolong dengan sabar dan salah. Dan dia juga mananya uh, mencegah kita daripada melakukan segala kemungkaran macam Allah subhanahuwataala surah al-kabut inna inna salata tata, inna salata tanha 'anil fahsya'i wal munkar solat itu menegah daripada segala perkara keji dan kemungkaran kemudian begitu juga surah hud ayat 114 Allah kata innal hasanati yudhibnas sayiat semuanya segala kebaikan itu dia akan memadamkan segala keburukan. Jadi solat itu dia rasul qurubat. dia kepala bagi segala amalan untuk mendekatkan diri kepada Allah Subhanahu wa taala. Jadi itulah dia. Insyaallah akan datang kita baca bab waktu-waktu solat. Jadi berhenti dulu di sini. Kita dah melepasi garis masa dia. Jadi wallahu taala a'lamu bisawab. Subhanakallahumma wa bihamdika, sallallahi ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaika. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.